ambil emulah, letak slowly. Letak slowly. Jangan letak kuat-kuat nanti jatuh. Yang blue tu, nak letak depan sikit baru dia tak jatuh. Put it a little bit in front. Ni, korek. Betul tak? Jatuh juga? Ada ikut. Ada ikut situ. Apa kerainya? Kenapa kerainya? Jatuh. Betul apa nak kerainya? Tosin. Tunya jatuh. Tunya jatuh. Apa dia jatuh? Apa dia jatuh? Tu apa dia tu? What do you call that thing? What's that? Try lagi ya. Bean bag jatuh ni. Bean kasa. Mau ikat gambar eh. Jozu. Jozu. Good. Good. Tak molek. Tak selalu molek. Jangan takut kuat. Tak selalu molek. Jangan, you don't have to cry. Buat dulu gambar dia dulu. Jatuh. Isu ni. Ambil letak. Ambil letak. Take that one. Tolong ya. Oops. Okay. Letak kasar dia. Letak. Nazal letak yang tu dah. Tak jatuh dah. Betul. Betul. Mami dah buat dah tak jatuh. Tengok. Tak jatuh. Okay. Oh, muzukashi ne. Chotto muzukashi. Satto.